Dia kata Assalamualaikum Ustaz. Menggunakan air yang banyak semasa mengambil wuduk. Saya tak jadilah nak buat gitu. Selalu guna air yang banyak semasa berwuduk. Cuma saya tak ada air mandi dan wuduk itu untuk kegunaan lain. Buat sirai pokok, buat basuh latar. Nah, lagu mana pandangnya Ustaz? Gini, air musta'mal lah. Kita guna air musta'mal. Air musta'mal ni air yang kita guna untuk basuh hair wajib. Sama ada untuk mandi wajib ataupun untuk berwuduk. Air ni najis ke tak? Tidak najis. Kena di pakaian kita tidak kotor. Apabila tidak najis boleh minum? Tak boleh minum. Minum tak boleh. Kerana apa? Kerana air ini sudah jijik dipanggil. Jijik ni tidak syarat najis. Nah, macam air liur. Air liur tidak najis. Misalnya kita tengok semaya. Kita pun luduh. Bahasa ini perangai luduh. Luduh di atas lekung untuk email. Nampak misalnya. Untuk email kata bahasa kakak ni luduh. Batal. Tak batal. Air liur kita bersih hukum dia. Tak jadi najis. Tapi tak ada orang buat minum air liur ni. Tak ada orang minta. Mai air liur boleh segelas. Tak ada orang minta. Tak ada orang kerja lagu tu. Maka apa hukum dia tak boleh? Maka air musta'mal juga tak boleh diberi minum. Hanya boleh buat sirai pokok boleh. Nah, untuk buat gapo-gapo dia boleh. Tapi nak buat basuh najis tak boleh. Nak buat basuh najis gapo-gapo dia tak boleh. Dia kena air mutlak. Air mutlak. Lagu tu. Air tu kita buat mandi? Buat mandi. Oh, tidak jadi najis. Tak jadi najis. Tapi molek mandi dengan air mutlak. Jadi air hak bekas kita ambil air semaya ni tak boleh kalau kita nak mandi pula tak? Boleh nak buat mandi. Cuma moleknya mandi dengan air mutlak lah. Sebab kalau nak mandi, misalnya nak buat mandi ke apa? Mandi sunat Jumaat tak boleh. Mandi sunat pun tak boleh. Dia kena air mutlak berlaku. Jadi mandi biasa dengan air musta'mal ni boleh. Tak ada jadi gapo dia. Cuma kalau mandi ibadat, mandi sunat ke mandi gapo tak boleh guna air musta'mal. Minum tak boleh. Penggunaan selain daripada minum. Buat jiru pokok boleh. Buat ikutlah buat gapo-gapo dia deh. Buat itu basuh kereta ke, buat makan kambing ke, boleh. Nak pergi makan ke budak tak boleh. Lagu tu. Tu air musta'mal. Kita semuanya sunat ke sebelum lupa. Jadi kita akan rumah di surga akhirat. Kalau kita masuk surga, rumah ada apa rumah kan? Kan ada? Ya dah. Masuk syurga, lepas tu tak si rumah. Nak duduk atas padai gitu ke mana? Kita kena faham syurga tu gapo. Syurga ini satu perumahan taman. Tak ada orang buat bangunan saja jalan, tak ada kebun, tak ada. Jadi syurga ni satu set dia panggil. Dengan tamannya, dengan rumah, dengan istana, dengan gapo. Jadi benda-benda itu aksesori dalam syurga. Jadi kalau orang yang amal sembahyang sunat kapik fardu, maka bagi dia syurga boleh istana. Kalau rumah kalau nampak debek sangat. Istana dalam syurga. Berapa butir? Ada 1000 butir, ada 1,000,000 butir. Allah, hamba rumah kecil ni pun malah menyapu. Tak ada masa nak menyapu dah. Tak ada debu, tak ada gapo dia. Pas bosan, hamba luah benar hamba. Pas nak jalan, tanah 2, 3, 4 ekar ni pun suruh bosan. Bosan gapo dia macam-macam mene ada. Nak main katung pun boleh. Nak main terjun lepak belakang pun boleh berlaku. Macam-macam jenis. Syurga paling kecil sekali. Ni orang last sekali masuk syurga. Ni orang last sekali ni. Apabila dia masuk dalam syurga, Tuhan kata masuk. Ni masuk-masuk tengok habis. Orang ambil belakang dah syurga. Ni syurga ni. Ya tak boleh duduk ramai-ramai. Mari kita duduk sekeluarga. Tak boleh. Sore-sore boleh syurga. Hak masalah nak pergi ziarah, nak pergi jumpa suku pasar. Tapi boleh masing-masing. Apabila hak akhir tu masuk, maka senyap dia. Penuh dah. Penuh dah rumah. Pas lagu mana apa nak buat? Katanya dia ngadu kepada Tuhan, ya Allah itu aku abuh dia. Habis dah syurga, hang boleh lewat sekali tak ada. Katanya Tuhan, minat pernah ngoya tak? Dalam atas muka syurga. Atas muka dunia. Dia kata ngoya ni, hang kerja ngoya ya. Hak tu jadi lewat masuk syurga tu kerja ngoya, sengoya-ngoya. Dia mau pernah ngoya kau dak tepak hak paling comel nak pergi Kashmir, kau nak pergi Deknu, kau nak pergi England, nak pak comel. Hang kerja tu, pitih tak ada. Duk ngoya lagu tu tengok gambar nak pergi 2-3 tu. Katanya Allah Taala ambawi 10 kali ganda.
Hak demo kaya comel tu, ambo wi tarah syurga dan 10 kali dunia. Ada riwayat kata seluah dunia. Dunia dan seisinya hak paling lewat sekali. Ada kata 10 kali dunia. Hak last sekali, hak nombor 1. Patut puas, puas lagu mana anak bidadari saja penuh lewat dah. Oh, bukan kata puas, Allah luah dah, tengok tamih. Patut nak nyapuh lagi. Oh, nak nane lagi. Bukan kerja edoh, bukan syurga ni pasal nane, kena nyapuh lah, kena jeruh lah. Tak ada, ya subuh kita ni. Jadi, rumah dalam syurga tu maksud dia. Mana ada orang tak syarat kena duduk rumah ni. Boleh pun satu nikmat dah. Kayak kita dia. Ada dah rumah sebutir. Orang wis sebutir lagi. Nak lagi rumah. Maka dalam syurga dia kata, pas boleh rumah, pas boleh pulak. Pas ni tak ada nak duduk. Tak boleh tu satu nikmat dah syurga. Maka tak sama. So syurga dengan so syurga ni tak sama. So nikmat dengan so nikmat tak sama. Bukan kata peta sama. Syurga ni pun lebih kurang. Ni masuk tu lebih kurang. Tak. Dia tu akan jadi nikmat kepada kita. Ada soalan? Amalan-amalan yang ambo bui dalam FB tu boleh kodok amal boleh nah. Ambo ijazah belakang dah tu. Amalan-amalan dalam FB tu boleh amal. Mudah-mudahan dia jadi kebajikan untuk ambo, guru-guru ambo. Siapa-siapa dia selawat 1000 kali kau bacalah qad akung kau macam-macam lah, bismillah kau amalan mudah-mudah kita buat dah. Mudah-mudahan dia jadi kebajikan kat ambo dan guru ambo. Ambo ijazah tu. Boleh. Ambo ijazah tu. Ambo hidup cokoh dengan ambo. Tak ada dia. Ustaz, macam Ustaz cakap tadi, bila kita nampak tanda-tanda tu macam eksplisit Allah bagi pada orang tertentu kan. Tapi kalau boleh tak kita nak pesan pada kawan-kawan kita, anak-anak? Boleh, tetapi sunat kita sembunyikan. Kalau kita tak say, nak beritahu tak ada masalah, tidak berdosa. Cuma kerana benda ni rahsia, maka moleknya jadi rahsia. Mungkin Tuhan nak beri pemberian untuk kita saja. Mungkin kalau kita tahu kepada orang tak hargai dan orang tak percaya. Padahal malam ni betul-betul takut dia jadi rugi pula, tak boleh habis hari pula dia. Jadi Tuhan tunjuk kepada kita, Tuhan nak beri kepada kita dah tu. Nak suruh kita buat ibadat sungguh. Gitu. Allah, Nabi Muhammad duduk depan mata tak percaya lagi. Tu tak apalah gapo-gapo, tapi pemberian tu maksudnya kita susuk. Lagu tu. Habis ada. Kering tekuk dah ambo ni. Sakit tekuk dah ambo. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Selamat puasa belaka. Selamat puasa belaka. Mudah-mudahan puasa kita berjadi sungguh boleh.